Sebenarnya Madani ni, mereka sokong siapa? Palestin ke Israel? Elok-elok kita boikot berjaya, mereka pergi bagi dedak. Elok-elok kita pergi boikot kekemat, mereka pergi bagi lagi dedak. Inilah dia satu keluar tabiinya Madani lah ni. Cakap lain, buat lain. Okey? Ni aku nak cerita kat hangpa. Apa pasal nak isu boikot yang kita lancarkan terhadap Starbucks? Sebab Starbucks ni adalah brand Zionis. Alhamdulillah, banyak yang dah terkesan sebenarnya. Rekod kerugian berkatih juta. Sampai mereka tunggang mimbar untuk hentikan boikot katanya. Inilah satu benda luar tabii yang apa tengok. Macam mana satu syarikat Zionis yang kita boikot, Madani pi bagi lagi talian hayat supaya jangan mati syarikat tu. Termasuk isu kekemat yang meletup baru-baru ni. Kekemat tu, dia hina kalimah Allah. Okey, tiba-tiba bila kita orang Islam boikot dia punya perniagaan, boleh ikut delegasi PMP Uzbek. Inilah aku kata, cakap lain, buatnya lain Madani. Kita nak boikot benda yang mendanai Zionis. Sekali Madani pergi bagi lagi dedak, pergi bagi lagi talian hayat untuk puak-puak ni terus mendanai Zionis. Jadi hangpa nampak tak guys, sebenarnya Madani mereka sokong siapa? Palestin ke Israel? Takkanlah hangpa nak pertahankan juga syarikat Zionis laknatullah tu. Tu. Jadi sebab itulah mereka buat masuk tu yang MAHB jual dekat BlackRock tu. Nampak tak? Ini bukan kebetulan. Ini memang dah dirancang. Mereka dah lama rancang. Kita aja yang lalai. Okey, jangan lalai.